Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya mengucapkan selamat menonton kepada teman-teman yang sudi untuk bersama dengan saya dalam rakaman video di YouTube pada kali ini. Dan sedikit saja yang saya nak nyatakan pendapat saya tentang keputusan Majlis Presiden Pertama Harapan yang bagaimana yang telah pun kita sendiri maklum bahawa penetapan ya telah ditetapkan untuk peralihan kuasa adalah selepas APEC dan tarikhnya adalah bergantung kepada perbincangan di antara Tun Dr. Mahathir Mohamad dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Apapun yang terjadi di dalam mesyuarat Majlis Pertama Harapan, semuanya adalah kita ketahui sedikit sebanyak ya, walaupun tegang, tetapi ini menunjukkan bahawa Majlis Presiden Pertama Harapan masih lagi berpegang dan juga masih lagi mempunyai komitmen untuk menunaikan janji, iaitu untuk menabalkan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri yang ke-8. Dan kita merasa begitu berbangga, terutamanya sebagai ahli atau penyokong Parti Keadilan Rakyat, kerana kita mempunyai seorang pemimpin yang berjiwa besar, seorang pemimpin yang sentiasa berlapang dada. Dan bukan ini ya sekali bukti yang ditunjukkan oleh Dato' Sri Anwar Ibrahim, tetapi banyak kali, bermula daripada penubuhan Pakatan Harapan itu sendiri dan bermula daripada kita membuat keputusan untuk mengangkat Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri, di mana beliau yang sewaktu itu berada dalam penjara memberikan restu untuk Pakatan Harapan menamakan Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri sekiranya Pakatan Harapan menang di Putrajaya. Ya, tidak masuk akal dan banyak dunia terkejut dengan keputusan Datuk Seri Anwar Ibrahim, di mana beliau boleh menerima Tun yang kita tahu sejarah 20 tahun beliau menjadi Perdana Menteri, dan kita tahu bagaimana hubungan beliau dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim semenjak tahun 1998. Namun ianya diketepikan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dan menerima Tun untuk bersama-sama kita di dalam Pakatan Harapan dan diangkat menjadi Perdana Menteri. Begitu juga sikap terbuka dan juga sikap yang begitu mulia dikatakan ya, yang dilakukan oleh kawan isteri kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim, di mana selepas kita menang di dalam PRU 14, beliau telah pun ditawarkan ataupun diminta pandangan oleh Duli Yang Maha Mulia Yang Pertama Agong untuk menjadi Perdana Menteri, kerana beliau sebagai Presiden Parti Keadilan Rakyat, dan kebetulan logo Parti Keadilan Rakyat adalah logo yang guna pakai di dalam PRU 14. Tetapi Kak Wan adalah orang yang jujur dan juga ikhlas dan berpegang pada janji, di mana beliau menolak tawaran menjadi Perdana Menteri dan mengatakan bahawa perjanjian telah pun dibuat, di mana Pakatan Harapan akan mengangkat Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri, tidak mengira berapa kerusi yang beliau perolehi daripada Parti Bersatu, namun itulah janji yang harus ditepati. Dan pada mesyuarat Majlis Presiden malam kemarin, sekali lagi Dato' Sri Anwar Ibrahim menjadi seorang yang begitu mempunyai jiwa ya, berjiwa besar, berlapang dada dan sentiasa mengalah, di mana beliau akhirnya berjaya mendamaikan suasana mesyuarat yang dikatakan agak tegang masing-masing. Dan terima kasih kita ucapkan kepada teman-teman kita daripada Amanah dan juga DAP yang masih setia dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan cuba untuk mempertahankan tentang peralihan kuasa ini segera mungkin diberikan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Namun tidak semua 100% yang bersetuju, dan berlakulah pertentangan dan juga perdebatan yang hangat, dan Datuk Seri Anwar Ibrahim sekali lagi tampil mendamaikan keadaan, di mana beliau menyatakan bahawa tidak perlu nak bergaduh, tidak perlu nak sampai nak keluar parti, nak ugut-mengugut perkara yang mudah tentang peranan kuasa ini, dengan pamerkan kerakusan, dengan pamerkan tamak holoba, pilihlah yang terbaik. Maka beliau memilih keputusan yang terbaik, di mana beliau menyatakan bahawa beliau bersetuju untuk mengambil alih jawatan Perdana Menteri selepas APEC, dan terpulanglah ya kepada keikhlasan, kejujuran Tun Dr. Mahathir untuk menentukan tarikh bila masanya beliau boleh menyerahkan jawatan tersebut kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim.
Jadi kita tak perlu nak perdebatkan apakah Tun Dr. Mahathir boleh berlaku jujur ataupun boleh dipercayai, kerana kita naklah bersangka baik sebagaimana Dato' Sri Anwar Ibrahim juga bersangka baik kepada Dato' Sri kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad. Cuma yang saya nak perkatakan di sini bahawa kita harus seharusnya menyanjung tinggi rayuan dan juga kehendak Presiden Keadilan Dato' Sri Anwar Ibrahim bahawa jangan ada lagi provokasi, demonstrasi jalanan dan sebagainya untuk cuba mengeruhkan suasana yang telah pun didamaikan oleh Majlis Presiden. Dan sebagaimana Dato' Sri Anwar Ibrahim sebut bahawa beliau tidak setuju sekiranya ada mana-mana pihak, mana-mana penyokong yang ingin mengadakan demonstrasi jalanan. Itu jelas ya, satu arahan dan juga satu rayuan daripada Dato' Sri Anwar Ibrahim agar beliau tidak dilabelkan sebagai pemimpin yang cuba mengarahkan penyokongnya untuk berbuat sesuatu yang membelakangkan Majlis Presiden Pertama Harapan. Cuma saya nak bagi tahu bahawa gerakan reformasi ini tidak terhenti dengan hanya keputusan mesyuarat Majlis Presiden Pertama Harapan. Gerakan harus dibuat selagi adanya pengkhianat-pengkhianat di dalam parti, termasuk di dalam parti Keadilan Rakyat yang tidak berhenti-henti siang dan malam untuk cuba mengganggu-gugat Kerajaan Pertahanan Harapan. Mereka bukan saja untuk mengganggu-gugat Kerajaan Pertahanan Harapan, tetapi beliau juga ya dan kumpulannya cuba dan juga bertengkus lumus untuk menentukan bahawa plan peralihan kuasa yang telah pun dimuktamadkan pada malam kemarin digagalkan hanya kerana kepentingan peribadi masing-masing. Jadi untuk menentukan bahawa usaha kumpulan-kumpulan yang jahat ini tidak berjaya, maka seharusnya ada gerakan memantau mereka dan harusnya ada di antara kita, terutamanya golongan-golongan reformis yang ikhlas ya berjuang untuk menentukan bahawa reformasi ini dapat dilaksanakan dalam negara kita agar berdepan dengan kumpulan-kumpulan pengkhianat seperti ini. Maka gerakan haruslah kita berikan sokongan tidak kira daripada mana-mana pihak, asalkan untuk mempertahankan Kerajaan Pertahanan Harapan, asalkan untuk menentukan pelan peralihan kuasa yang kita sama-sama persetujui pada malam kemarin itu dapat direalisasikan dan ia tidak akan digagalkan hasil daripada tangan-tangan pengkhianat ini bersama dengan pemangkang-pemangkang yang sudah pastinya tidak mahu Kerajaan Pertahanan Harapan ini berkuasa lebih lama dalam negara kita. Jadi saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada teman-teman, rakan-rakan kita yang terus menggerakkan gerakan reformasi di mana saja mereka berada, kerana kita hanya kita golongan-golongan reformis ya, otak-otak yang lama inilah yang akan menentukan bahawa pelan peralihan kuasa yang ditentukan oleh Majlis Presiden Pertahanan Harapan itu akan dapat direalisasikan selepas APEC pada kali ini. Cuma jangan ada ya demonstrasi jalanan, jangan ada provokasi-provokasi yang keterlaluan yang boleh mengganggu-gugat Kerajaan Pakatan Harapan. Jadi lakukan sesuatu walaupun dengan niat ataupun nawaitu kita ingin baik, tetapi kalau kita salah pendekatan, salah pelaksanaan, maka ia akan menghasilkan satu keputusan yang tidak baik. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.